Tiada undang-undang yang boleh menghalang pilihan raya kecil PRK diadakan berikutan kekosongan kerusi mana-mana Dewan Undangan Negeri dalam masa terdekat. Bagaimanapun, Setiausaha Agung Barisan Nasional Tan Sri Anwar Musa menjelaskan dalam apa jua tindakan, keselamatan dan nyawa rakyat perlu menjadi keutamaan. Memberi contoh pilihan raya kecil PRK Batu Sapi, Tan Sri Anwar berkata, kerajaan perlu akur kepada perlembagaan negara tetapi pada masa sama perlu melakukan tindakan yang tidak membahayakan keselamatan rakyat ketika negara dilanda wabak COVID-19. Jangan sampai menggadai nyawa rakyat. Jadi biarlah benda ini dipikir, dibincang betul-betul. Ya, lalu lepas tu kita tengok apa yang baik. Bagi kerajaan, tak boleh buat tergesa-gesa. So let us be serious about this. This is not about politics. This is about the life of the people. Nah, dalam hukum syarak, tanggungjawab pemerintah antara lain yang diwajib pada pemerintah menjaga nyawa rakyat. Jadi itu kita tidak boleh ambil langkah yang sewenang-wenang. Begitu juga pilihan raya negeri Sarawak, beliau menambah ia perlu diadakan selepas tempoh Dewan Undangan Negeri sedia ada tamat Jun tahun depan. Saudara, hari ini genap 75 tahun Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB ditubuhkan.